Chemistry is awesome. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good afternoon. Okay guys, jadi inilah dia basically today's lesson. Guys, di mana in today's lesson actually we are going to continue from where we stopped in the previous lesson. So actually this is the second part of the lesson yang kita akan bincangkan berkaitan dengan trends in the ionization energies. Alright guys, so kalau kita recap balik previously on trends in the ionization energy, trends in the ionization energies part 1. Okay, cuba kita recall balik sama-sama kita recall balik apa yang you guys dah belajar. Okay, so previously guys, inilah apa yang you guys dah belajar. Di mana dalam part 1 of this lesson, okay, kita dah bincangkan what happened to the first ionization energy as we move across a period. Contohnya, kalau kita bergerak from the left side of the periodic table to the right side of the periodic table, so what happened actually, first ionization energy ataupun first IE ni akan bertambah. Guys, nampak apa yang berlaku kalau kita move across a period. However, if we move down a group, what happens? First ionization energy decreases. Okay, ingat lagi tak? Apa faktor yang berpengaruhi guys? Tinggi rendah first IE ni, what is the main factor? Main factor dia apa? Size. Yes, it is all related to size. Guys, semua bergantung kepada size. For example kan, kalau kita move across a period, size of atoms are getting smaller and smaller kan, makin kecil. Dan kalau kita menuruni kumpulan, what happens to the size of atoms? Size of atoms akan increase, they akan getting bigger. And then kalau kita nak perkecilkan lagi skop perbincangan tu, kenapa kalau kita move across period size makin kecil, dia berkait dengan apa? Berkait dengan increasing effective nuclear charge kan. Dan kalau kita move down the group, kenapa size makin besar pula? Dia bergantung kepada principal quantum number, di mana the higher the principal quantum number, the more inner electrons it has, the greater the shielding effect, dan itu dia akan leads to bigger size. Dan bila size makin besar, jarak antara nucleus dengan outer electron jadi makin jauh, so therefore attraction tak kuat. Bila nak remove the outer electron, tak memerlukan tenaga yang tinggi. Sebab itulah kalau kita move down the group, apa jadi? Size makin besar, semakin mudah untuk elemen itu melepaskan dia punya elektron. Why? Because not much energy needed. Sebab tu kalau kita move down the group guys, kita akan dapati first IE decreasing. Tetapi kalau kita move across period, sebab size makin kecil kan, sebab effective nuclear charge makin bertambah, okay, so size jadi makin kecil, so that's why first IE akan increase. Sebab macam tahu, kalau lagi kecil maksudnya apa? Maksudnya nukleus lagi kuat dia pegang elektron. So that's why nak remove the electrons memerlukan higher ataupun larger amount of energy. Okay guys so inilah dia basically what you guys have learned from the previous lesson. Okay, so hari ni kita teruskan lagi guys. Okay, hari ni saya nak kecilkan lagi kita punya skop perbincangan. Okay, kita nak tengok pada elements of period 2. Saya nak fokus pada elements of period 2. Actually dia bukan setakat apply untuk period 2 saja. Dia actually untuk period 3 pun sama. Cuma saya nak, sebab saya tak naklah kita bincang semua kan So saya just ambil, saya nak ambil elemen daripada second period sahaja. Okay guys, so kalau kita tengok daripada period 2 ni, second period, so these are the elements of period 2. Kita ada apa? Kita ada lithium, kita ada beryllium, kita ada boron, kita ada carbon, nitrogen, oxygen, fluorine and neon. But in this case neon ni kita abaikanlah sebab neon ini dia adalah noble gas kan jadi dia tak cenderung untuk membentuk bonding, jadi that's why kita tak consider sangat, tak tengok sangat untuk neon itu. Okay guys, jadi inilah dia the elements of period 2. Okay, so tadi kita dah bincang kan, kalau kita move across a period guys, from lithium katalah sampai fluorine ni guys, what happened to the size? What happened to the atomic size? Guys, kalau kita move across a period, yes, atomic size akan
decrease. So bila atomic size akan decrease, what would we expect akan berlaku pada first IE? Kalau kita move across period 2 ni. Guys, first IE akan Increase. apa? Yes, first IE should be increasing. Betul. Ini apa yang kita bincang sebelum ni. Jadi kalau kita tengok daripada sini guys, kita akan tahu. Of course, lithium is the biggest. Kan? Yang paling kecil adalah fluorine. And the smallest is fluorine. Ni kalau kita abaikan neon saya ambil untuk sampai fluorine saja. Okay. So jadi neon is the smallest. Okay, lithium is the biggest. So of course, kalau lagi kecil dia punya size, of course kita akan dapati IE, first IE akan berkurangan. Sorry, berkurangan pula. Akan meningkat, akan increase kan? Increase, meningkat So first IE akan increase as we move across a period. Okay, so it should be like that. Betul tak? Kan? Sepatutnya begitu. Okay, cuma guys, sekejap saya nak share dengan you all something. Okay, so inilah apa kita bincang tadi kan. So kalau kita move daripada lithium sampailah kepada neon ataupun sampai pada fluorine, kita akan dapati atomic size berkurangan. Bila atomic size berkurangan, so what would we expect? Kita akan expect apa? First IE akan increase starting from lithium sampailah kepada fluorine ataupun sampailah kepada neon kalau kita nak kira neon sekali kan. Okay, maksudnya first IE akan bertambah sebab size is getting smaller. But guys, tengok benda ni, saya nak tunjukkan you all something. Cuba you guys tengok this graph. Okay. Siapa boleh komen apa you nampak dekat graph ni? Sekarang kita ada satu graph, ionization energy ataupun first lah, ini merujuk kepada first ionization energy melawan proton number. Okay, apa you nampak dekat graph ni guys? Siapa boleh cuba komen sikit, apa you nampak dekat graph ni? Ionization increase, proton number increase. Okay, betul ke kita nampak ada increase? Cuba tengok, daripada lithium sampai neon, nampak lithium rendah, beryllium tinggi daripada lithium. Tapi kenapa boron dia jatuh? Kenapa boron first IE lebih kecil daripada beryllium? Bukankah sepatutnya kalau daripada size, boron lebih kecil daripada beryllium kan? Nampak tak? Boron should be smaller in size compared to beryllium. So kalau kita fikir apa yang you guys dah belajar sebelum ni, kalau lagi kecil size, sepatutnya first IE lebih tinggi sebab nak keluarkan elektron tu susah. Betul tak? Tapi kenapa dalam kes ni, kita dapati boron lagi rendah dia punya first IE berbanding dengan beryllium. Okey, itu satu. Yang kedua guys, kita tengok. Lepas tu dia naik, karbon naik, nitrogen pun naik. Nampak tak yang kedua? Ni. Antara nitrogen dengan oksigen. Nampak tak? So ini pun sama. Sepatutnya oksigen should be smaller in size compared to nitrogen. Kan? So kalau oksigen is smaller than nitrogen, bukankah sepatutnya oksigen mesti mempunyai higher first IE than nitrogen? Tapi it won't happen that way. Kenapa? Nampak tak? Kenapa? Lepas tu dia naik balik dan naik. Jadi apa you guys nampak dekat sini? Berlakunya, kalau kita move across a period ni guys, especially period 2 sebab kita fokus untuk period 2 sekarang ni. Okay. Kalau you nampak bila kita move across period, so meaning that the trends in first ionization energy is not that smooth. Dia betul, kalau size makin kecil. Jadi kalau size makin kecil, sepatutnya first IE macam mana graph dia? Graph dia should be naik macam ni. Sepatutnya kan, graph dia should be smoothly naik macam tu. Tapi kenapa dia naik, lepas tu dia turun, lepas tu dia naik balik, dia turun, lepas tu dia naik balik? You guys faham apa yang saya cuba sampaikan ni? Okay, so kenapa berlaku macam ni? Guys, jadi inilah dia dua keadaan tau. Dua keadaan, yang pertama dekat mana? Antara beryllium dengan boron, dan yang kedua antara nitrogen dengan oksigen. Okay, ataupun in general kita boleh katakan between, okay guys, beryllium group apa? Group 2. Beryllium group 2 kan? Boron group, boron dia punya electron configuration 1s2, 2s2, 2p1. Group berapa? 13. Yes, group 13. Nampak tak? Group 2 dengan group 13. So in general kita boleh kata
the trends in IE ni guys, first IE ni, dia akan berbeza, dia tak akan ikut yang sepatutnya antara apa? Yang pertama between group 2 elements dengan group 13 elements. Itu yang pertama. Dan yang kedua guys, dia berlaku antara nitrogen dengan oksigen. Kita tahu nitrogen group 15, oksigen group 16 kan. Yang kedua berlaku di antara group 15 dengan group 16. Jadi kedua-dua cases ni guys, these two cases, inilah yang kita sebut sebagai anomalous cases. You guys ingat lagi kan apa maksud anomalous? Ingat lagi tak apa maksud anomalous? Guys, anomalous. When was the last time you jumpa perkataan anomalous ni? Chapter 2. Yalah 2 point berapa? 2.3 kan? Yes, betul. Okay, 2.3 sewaktu you guys belajar tentang anomalous electron configuration yang berlaku dekat mana? Yang berlaku dekat copper, yang berlaku dekat chromium. Okay, itu pun kita sebut sebagai anomalous. Tapi itu anomalous electron configuration. Di mana sepatutnya kan, copper dan chromium sepatutnya dia punya electron configuration should follow Aufbau. Tetapi apa yang berlaku for these two elements, copper and chromium, so these two elements do not obey ataupun do not follow Aufbau principle. Sebab tu kita katakan berlaku anomalous. Anomalous ni means not as usual. Dia ataupun lain daripada yang lain. Dia tak ikut seperti biasa. Jadi sama juga dengan yang kita sedang bincang sekarang ni guys. Kalau ikut apa yang kita dah bincang dalam part 1 yang lepas, okay, kita dah tengok kan, sepatutnya kalau kita move across a period kan, size makin kecil. Bila size makin kecil, sepatutnya first IE should be increase, makin bertambah. Maksudnya semakin kecil size itu, semakin tinggi dia punya first IE. Tapi rupa-rupanya, okay, apa yang kita harapkan tak berlaku macam tu. Macam peribahasa lah kan, langit tak semestinya cerah kan. Ataupun kusangka panas hingga ke petang rupanya hujan di tengah hari kan. Maksudnya dia not as smooth as that. Kenapa? Sebab berlaku dekat dua tempat. Dekat mana? Yang pertama berlaku pada elemen daripada group 2, between element from group 2 and group 13. Kan, itu yang pertama. Sepatutnya group 13 should be smaller than group 2. Tapi apa yang berlaku, even though group 13 punya elemen lebih kecil, tetapi group 2 itu yang lebih tinggi dia punya first IE. Nampak tak? Itu the first anomalous case. The second anomalous case, ini yang kita bincang ni. Maksudnya dia berlaku pula dekat mana? Between elements from group 15 dan element from group 16. For example, between nitrogen dengan oksigen. Sebab kalau ikutkan sepatutnya O lah lebih tinggi kan, sebab O lebih kecil. Tetapi yang berlaku adalah the other way around. Okay guys, jadi petang ini itu yang kita nak bincangkan. Kenapa berlakunya these two anomalous cases ini? Kenapa berlaku macam ni? Okay, so itu kita akan tengok sekejap lagi. Alright. Okay guys, jadi basically, so inilah dia kita punya lesson hari ini. Kita akan mulakan dengan, still guys, kita masih lagi membuat analisis untuk variation in the first IE across a period. Cuma kali ni, saya nak highlightkan ini. Di mana dalam, kalau kita move across period ni, dia akan berlaku dua tempat tadilah, di mana akan kita katakan sebagai wujudnya anomalous behaviour. Dekat mana? Between group 2 and group 13, between group 15 and group 16. So that is what we are going to discuss today. Okay. Jadi kita start dengan yang pertama dulu guys. Okay, saya nak start dengan ni dulu. Between group 2 and group 13. Maksudnya kita nak tengok kenapa. Contohnya kalau kita ambil contoh di sini I'm going to use example apa? Saya nak gunakan beryllium dengan boron guys, beryllium dengan boron. Okey, kalau tengok beryllium dengan boron, nampak? Sepatutnya beryllium dia punya proton number is 4. Kan? Boron proton number is 5. So in terms of the size, boron is smaller kan? Boron is smaller than beryllium. So of course sepatutnya boron lah sepatutnya mempunyai higher first IE compared to beryllium. Tapi apa yang berlaku apabila diukur guys secara eksperimen,
didapati boron dia punya first IE is 800 kilojoules per mole. While beryllium, even though beryllium is from group group 2, guys, group 2, tetapi dia punya first IE is higher than boron. Walaupun beryllium is bigger than boron. Okey, ini berlaku antara dalam period 2 tau. Kalau kita tengok pula ke bawah, contohnya magnesium. Nampak? Between magnesium and aluminium. Nampak? So magnesium is still from group 2, aluminium from group 13 pun sama. Kalau ikutkan daripada size, sepatutnya aluminium is smaller kan? Is smaller than magnesium. Tapi apa yang berlaku guys? The first IE of aluminium is 577, but kalau guys tengok, magnesium 738 kilojoules per mole. Walaupun aluminium is smaller than magnesium. Jadi inilah dia guys yang dikatakan berlakunya, contoh ini dua contoh ni, yang dikatakan berlakunya the first anomaly in the trends of first IE between group 2 and group 13. Okay, sekarang saya nak explain pada you all. Okay, kenapa berlakunya macam ni? Kita tengok apa sebab dia. What's the reason behind it? Okay, so everybody please look at question 4D. 4D, donkey, 4D. Okay, so kalau you guys read the question 4D, nampak tak soalan ni apa? Why is the first IE of beryllium, okay, is higher than boron? Kenapa first IE beryllium is higher than boron? Sebab kalau ikutkan daripada size tadi, kan, beryllium dengan boron, guys, siapa lagi besar? Antara beryllium dengan boron? Beryllium dengan boron, siapa, which atom is bigger between beryllium and boron? Yes, beryllium is bigger than boron. Jadi kalau beryllium is bigger than boron, sepatutnya lah kan, sepatutnya should be beryllium lah kan, dia punya first IE lebih rendah daripada boron. Tapi apa yang berlaku guys, yang sebenarnya kita akan tengok boron, okay, dia punya first IE, okay, lebih kecil daripada beryllium. Sedangkan sepatutnya kalau boron lagi kecil, first IE dia should be tinggi. Tapi yang berlaku adalah sebaliknya, the other way around. So itulah yang kita akan cuba rungkaikan. Kita akan cuba cerakinkan kenapa berlakunya begini. So, semua dah bersedia ke? Nak tengok apakah puncanya? Dah ready semua Okay, kita tengok. Dan kalau you guys ada part yang you guys tak clear, tanya tau tak apa, saya akan cuba terangkan sampai you faham. Kalau ada parts yang you rasa tak clear, bagi tahu. Jangan senyap je, bagi tahu. Sebab nanti you guys nak buat assignment, manalah tahu ada assignment soalan lebih kurang macam ni kan. Nanti at least kalau kita dah bincang, sekurang-kurangnya you guys dah tahu macam mana jawab soalan assignment kan. Okay, guys. So kalau kita tengok balik kepada nilai yang saya dah sharing tadi kan. Nampak? So daripada data pun kita dapati kalau kita compare antara beryllium dengan boron ini, nampak tak? Boron 800 kilojoules per mole, dia punya first IE. Beryllium 899 kilojoules per mole. So daripada sini pun kita dah nampak maksudnya boron first IE lebih rendah walaupun boron adalah lebih kecil dia punya size. Tapi kenapa so itu kita nak tengok. Okay guys, dia macam ni tau. Dan explanation ni dia bukan setakat untuk boron dengan beryllium saja. Maksudnya tak kisah untuk whatever elements daripada period yang sama between group number 2, group 2 dengan group 13. Cuma soalan you all ni dia tanya untuk beryllium dengan boron. Kadang-kadang antara lagi yang favorite question dia akan tanya antara magnesium dengan aluminium. Sama juga antara group 2 dengan group 13 Okay. Now let's look at how to solve this question Right. So guys, so apa-apa pun guys, sentiasa mulakan dengan tuliskan electron configuration. Guys, ingat lagi tak? Saya dah cakap benda ni sebelum ni kan. Betapa pentingnya electron configuration ini. Sebab apa? Sebab dalam electron configuration ni ada banyak rahsia, ada banyak hidden kita katakan yang tersembunyi dalam tu. Ada banyak benda yang kita boleh dapat information daripada electron configuration. Okay, now let's look at the electron configurations for both of these elements. Okay guys, boron, kita tahu boron dia punya proton number is 5.
Okay, proton number of boron is 5. So kalau kita write down dia punya electron configuration, so kita akan dapat 1s2, 2s2, 2p1. Okay, so that is the electron configuration of boron. And then guys, kalau kita tuliskan untuk beryllium, beryllium dia punya proton number is 4. So dia punya electron configuration is 1s2, 2s2. Okay, dan sekarang ni, katakanlah kalau you guys tak refer periodic table pun, kita dah boleh tahu boron dalam grup mana. Boron dalam grup 13. Kenapa boron dalam grup 13? Because boron has how many valence electrons? Guys, kalau kita tengok daripada electron configuration ni, boron ada berapa valence electrons? 3. Yes, boron has 3 valence electrons. Okay, boron ada berapa outer electrons? Boron ada berapa outer electrons? Kalau boron ada 3 valence electrons, boron ada berapa outer electrons? Ingat lagi tak guys, untuk main group elements, kan, untuk main group elements, outer electrons dengan valence electron sama ke berbeza? Main group. Come on, main group elements. Sama. Sama. Jadi meaning that kalau boron has 3 valence electrons, at the same time boron juga mempunyai 3 outer electrons. Sebab apa? Sebab main group elements. Boron adalah satu contoh main group elements. So apa contoh main group element? Elemen daripada group 1, group 2, group 13 until 18. All of this, ini semua adalah main group elements guys. So main group elements, dia punya outer electron sama dengan valence electron. So keep that in your mind. Fahamkan betul-betul. Okay, alright. So back to the discussion, right? So kalau kita tengok pula untuk boron ini guys, so since it has 3 valence electrons, so that's why boron is located in the group 13. Sebab tu boron dalam group 13, sebab dia ada 3 valence electrons. Okay, on the other hand, if we look at beryllium, the electron configuration is 1s2, 2s2. Okay guys, beryllium pula ada berapa valence? How many valence electrons in beryllium? 2. 2. So that's why beryllium dalam group 2. Sebab dia ada 2 valence electron ataupun dia ada 2 outer electrons. Kan? 2. Okay. So kalau kita compare in terms of size, kan? Size. So kita akan dapati beryllium dengan boron. Boron sepatutnya lebih kecil dia punya size. Sebab apa? Sebab boron dia punya effective nuclear charge lebih tinggi berbanding dengan beryllium. Okay, tetapi apa yang berlaku adalah when it comes to first IE, apa yang berlaku adalah boron has a lower first IE compared to beryllium. Itu yang kita nak tengok sekarang ni. Kenapa berlaku macam tu? Okay guys, alright, seterusnya. Okay, jadi sekarang kita tahu. Bila kita cerita pasal first IE kan guys kan, first IE ni, ingat lagi tak apa definition guys first IE? Siapa boleh define sekali lagi what is the definition of first ionization energy? Siapa boleh define? Minimum energy apa? To remove first electron from gaseous atom in its ground state. Yes, betul. Okay, maksudnya first IE adalah minimum energy required to remove the first electron ataupun to remove 1 mole of electrons from 1 mole of gaseous atoms to form 1 mole of gaseous ions. That is the definition of first IE. Okay, dan kita tahu sekarang ni untuk beryllium nak buang dia punya first electron, dia akan buang daripada mana? Buang daripada mana? Dia akan buang daripada 2s. Maksud the first electron in beryllium is removed from 2s orbital. Kenapa? Sebab 2s orbital is the outermost orbital. Ataupun this 2s orbital is in the outer shell. Shell yang paling luar. Sebab tu dia akan buang elektron daripada 2s. While untuk boron pula guys, boron, the first electron is removed daripada mana? Daripada 2p. Kenapa bukan daripada 2s? Sebab dalam boron, dia punya configuration 2s2, 2p1. Maksudnya apa? Dalam outer shell 2 ni, dia ada 2 orbitals. Dia ada 2s, 2p.
dan 2p ni yang paling luar. 2p yang paling luar. Dan dalam 2p pula ada satu elektron. So itulah elektron yang dia akan keluarkan. Nampak tak? Saya ulang balik sekali lagi. Beryllium loses a 2s electron, while boron loses a 2p electron. See the difference? Dua-dua buang satu elektron. Cuma daripada mana dia dibuang itu berbeza. Kan? Beryllium dia buang daripada 2s, boron dia buang elektron daripada 2p. So apa signifikan dia kat sini kan? Kenapa? Kenapa pula dia mempengaruhi first IE? Okay, dia macam ni guys. Bila berlaku macam ni, dia macam ni tau. Kalau you guys tengok statement yang seterusnya, dia kata apa? Less energy is needed. Nampak? Kurang tenaga diperlukan to remove an electron from a higher energy of partially filled 2p orbital. Okay, tak apa. Saya cuba terangkan sampai you all faham. Dia macam ni. Okay, kalau kita tengok kalau kita tengok untuk boron, guys, kalau kita lukiskan orbital diagram, remember, ingat lagi orbital diagram? Okay, boron kan dia ada 2p1 ni kan, 2s2, 2p1. So 2p kan kita tahu consists of 3 orbitals. Kan, 2p consists of 3 orbitals. Dan dalam 2p, 2p of boron ini, dia ada satu elektron. Guys, kita dah bincang sebelum ni kan. Kalau kes yang macam ni, what do we call these orbitals? Adakah dia half fill atau partially fill? Partially fill. Ini kan partially fill. Guys, ingat lagi tak? Partially fill orbital stable ke tak stable? Tidak. Tidak stable. Yes, partially filled orbitals are not stable. Bila not stable, that's why for an atom to remove an electron from a 2p orbit partially filled 2p orbitals ni, dia tak memerlukan tenaga yang tinggi. Sebab apa? Sebab 2p orbitals kalau dia partially filled, dia tak stable. So bila tak stable, dia memerlukan tenaga yang rendah dah cukup untuk keluarkan elektron tu. On the other hand guys, kalau kita tengok pula dalam beryllium, elektron tu dikeluarkan daripada mana? The first electron. Nampak? The first electron dikeluarkan daripada 2s. Dan kalau you guys tengok, 2s ni adalah 2s yang penuh. See, ada 2 elektron di dalam 2s. Maksudnya dia dah memang stabil lah dia punya orbital tu. Nampak tak? Itu satu. Dan yang kedua guys, selain daripada disebabkan oleh partially filled ataupun tidak ni, okay, dalam masa yang sama juga guys, kalau kita tengok untuk kita ambil contoh, saya ambil contoh untuk boron dulu Untuk boron guys. Okay, kalau kita untuk boron, okay, dia buang elektron daripada mana? Dia akan buang elektron daripada 2p kan? Okay, 2p. Dan dalam masa yang sama guys, kalau kita tengok daripada electron configuration ni, this one electron in 2p ni is shielded oleh apa? This one electron is shielded ataupun kita katakan dihalang oleh apa? Oleh 4 electrons in 1s and 2s. Boleh faham tak maksud saya? Macam ni tahu. Kita tahu boron ada 5 electrons. Kan boron ada 5 elektron, 1 elektron dalam 2p, 2 elektron dalam 2s, 2 elektron dalam 1s. Jadi sekarang ni guys, kita tahu yang pertama, yang 1 elektron dekat 2p ni, dia dalam orbital yang partially filled, tak stabil ataupun not stable. Dan dalam masa yang sama guys, ada 1, 2, 3, 4 lagi elektron. 2 elektron dalam 2s, 2 elektron dalam 1s. Jadi apa yang 4 elektron sini buat? These 4 elektron sini guys, dia akan shield this 1 elektron dalam 2p. Nampak tak? Dia akan shield this 1 elektron dalam 2p untuk ditarik kuat oleh apa? Untuk ditarik kuat oleh nukleus. Di konsep dia lebih kurang sama macam shielding effect lah. Shielding effect yang you guys dah belajar sebelum ni. Kalau kita move down the group. Tapi sekarang kita bukan cerita move down the group tau. Kita cerita sekarang across the period. Okay. So apa yang berlaku lah, ada 4 elektron yang akan shield this 1 elektron dekat luar tu daripada ditarik kuat oleh nukleus. So apa berlaku? Attraction dia tak kuat. So attraction dia tak kuat, sebab itulah this 1 electron can easily be removed. Walaupun kalau kita tengok size dia kecil. Nampak tak? Berbanding dengan beryllium. Beryllium
guys, kalau guys tengok beryllium pula beryllium dia punya electron configuration 1s2 2s2 kan. Jadi dia akan buang satu elektron daripada 2s. Okay, dalam masa yang sama, this one electron is shielded oleh apa? Dia hanya dihalang oleh elektron dalam 1s. Nampak tak? Hanya 2 elektron saja yang menghalang dia. Sebab itu, tarikan dia, maksudnya attraction between the nucleus and the electrons di dalam beryllium adalah stronger guys, lebih kuat. Sebab itu susah untuk beryllium nak lepaskan satu elektron dalam 2s ni. See the reason? Nampak kan? Itulah sebab dia. So that's why even though beryllium is bigger, kan, beryllium is bigger than boron, but in terms of the first IE guys, okay, kalau kita tengok boron lebih rendah dia punya first IE berbanding dengan beryllium. Di mana kalau kita tengok in beryllium, the electrons in 2s orbital is shielded from the nucleus attraction by 1s orbital only. 1s saja yang halang. Tapi dalam boron, bukan setakat 1s yang halang, 1s ada 2, 2s ada 2. Ada 4 elektrons yang menghalang, yang satu dekat luar ni. Sebab tu senang untuk dikeluarkan, tak memerlukan tenaga yang tinggi. Okay guys, itulah ceritanya untuk between boron and beryllium. Okay, tak apa. Inilah ni contoh beryllium dengan boron Tak apa guys, kita tengok pula contoh lain. Let's look at another example. So here I'm going to use magnesium dan aluminium. Ni pun sama guys. Kita tahu magnesium group 2. Okay, aluminium group 13. Kita akan cuba tengok pula apa beza ni. Okay, actually explanation dia sama je, cuma yang membezakan adalah elements lah. Tadi kita guna beryllium dengan boron. Sekarang we are using magnesium and aluminium. Okay guys, sekarang kita tahu magnesium is from group 2, kan? Aluminium is from group 13. And then kalau kita tengok kat sini, kita tahu untuk kalau bila kita nak bincangkan tentang first IE ni, dia merujuk kepada the first electron removed kan from gaseous atom. Right, jadi sekarang kita tahu when gaseous magnesium atom loses 1 mole of electrons, so dia akan form 1 mole of gaseous magnesium ion. Okay, dan kalau kita tengok dia punya electron configuration guys, so magnesium 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. So ini electron configuration of magnesium. So bila magnesium jadi magnesium ion, so dia akan jadi 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Dia nampak tak apa berlaku? 1 electron is removed daripada 3s. Okay, ini magnesium. On the other hand, kalau kita tengok pula untuk aluminium, aluminium apabila dia buang 1 mole elektron, so dia akan form aluminium ion, Al+ ion. Okay, so kalau kita tengok pula dia punya electron configuration, so aluminium kita tahu Z dia 13. So kalau kita tuliskan electron configuration 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1. Okay, dan kita tahu bila aluminium nak remove this 1 mole of electron, dia akan buang daripada mana? Dia akan buang daripada the outermost orbital. Electrons in the outermost orbital. So di manakah dia? Di dalam 3p. Ini ni, yang satu ni. Yang satu inilah yang dia akan buang daripada 3p. Okay, dan apa berlaku? Kita akan dapat 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 guys. So this is the electron configuration of Al+ ataupun aluminium plus ion, aluminium plus 1 ion. Okay. So kalau kita tengok dekat sini guys, sekarang kita tahu group 13 kan, group 13 have 1 outer electrons in the p subshell. Inilah dia kan, kalau guys tengok contohnya aluminium lah, kalau guys tengok aluminium. Okay, cuba kita tengok group 13 have 1 outer electron in the p subshell. Apa contoh dia ni? Dalam subshell 3p ni guys. Nampak? Dalam 3p ni ada 1 elektron. Nampak? 1 elektron. Okay. Dan kalau kita tengok untuk aluminium, okay, this 1 electron ni, kan, this 1 electron in 3p orbitals ni guys, is well shielded. Well shielded by apa? Is well shielded by 10 inner electrons. So mana 10 inner electrons ni? Guys, mana 10 inner electrons ni? Ini. Dalam 1s2, 2s2, 2p6.
Okey, kenapa ini inner electrons? You guys ingat lagi tak? Kalau N dia 3, kan aluminium N dia 3 kan? Maksudnya the highest N is 3. So meaning that N3 ni adalah outer shell. Kan outer shell. Kalau 3 lah outer shell, so meaning that N1 dengan N2 itu adalah inner shell. So electrons in the inner shell itu adalah inner electrons. So in this case guys, untuk aluminium, these 10 electrons ni daripada 1s sampai 2p ni, so all of these are inner electrons. Okay, sebab itulah sebelum ni saya terangkan pada you all dulu kan, apa itu inner electrons, apa outer electrons, apa valence electrons. Supaya bila you dah sampai ke tahap ni, sepatutnya dah tak ada masalah lagi. You guys sepatutnya dah kenal dah. Kan, apa inner, apa outer, apa valence electron. So kalau sampai sekarang ni, at this moment, you guys masih lagi tercari-cari, apa inner electron tu apa outer electron tu apa akan ada masalah kalau you masih lagi tak kenal. Guys jadi kalau kita saya ulang balik sekali lagi. So sekarang ni untuk aluminium, apa yang berlaku tahu? Kita tahu sekarang ni untuk aluminium dalam 3p. Kita tahu 3p ni adalah salah satu orbital di dalam outer shell 3. The third shell ni kan, energy level yang ketiga ni. Okay, ada 3p dan dalam 3p ni ada satu elektron, guys. And this one electron is shielded oleh apa? Is shielded by 10 electrons in inner shell. Dan juga guys, bukan setakat ini saja. This one electron juga is shielded by 2 elektron dalam 3s. Jadi maksud dia apa guys? Ada 12 elektron. Ada 12 elektron yang menghalang this one electron in 3p untuk ditarik kuat oleh nukleus aluminium. So bila berlaku macam ni, apa jadi pada one electron ni? Dia punya jarak dia akan apa? Jauh kan? Maksudnya dia akan lebih senang untuk dikeluarkan. So bila senang untuk dikeluarkan, so that's why guys kalau kita tengok, sebab itulah first IE of aluminium adalah lebih rendah berbanding magnesium. Walaupun in terms of the size, betul, size aluminium is the smallest compared to magnesium. Kan? Tapi because due to this, sebab itulah first IE of aluminium lebih tinggi daripada, lebih rendah daripada magnesium. Okay. So kita boleh kata apa? Less energy needed to remove a single 3p electron in aluminium than to remove an electron from a pair of 3s electrons in magnesium. Even though both atoms having the same energy level. Okay. Macam tadilah, macam beryllium dengan boron tadi kan. Magnesium pula guys, kalau kita tengok, magnesium, okay, kalau kita fokus pada magnesium pula, kita dah habis dengan aluminium sekarang kita fokus pada magnesium. Okay, magnesium ini dia punya electron configuration. So magnesium ada berapa electrons? Magnesium ada 12 electrons. Okay, and these 12 electrons are distributed over 1s, 2s, 2p dan 3s. Okay, dan kita tahu 3s adalah dalam N3. Ataupun kita tahu 3s ini adalah outer shell. So kalau 3s adalah outer shell, so mana dia punya inner shell? Inilah dia. 1s2, 2s2, 2p6 ni, so ada 10 electrons kan? Jadi all of these 10 electrons adalah inner electrons of magnesium. Okay, jadi sekarang ni untuk magnesium, nak jadi magnesium ion, dia akan remove elektron daripada mana? Daripada 3s. Guys, dan kalau kita tengok 3s dengan 3p of aluminium, apa beza? 3p ada satu elektron. So 3p itu adalah tak stabil. Kenapa? Because 3p orbitals are partially filled. Dalam case 3s, you guys kena faham. Dalam 3s, dia tak macam degenerate orbital. Okay, so 3s ni kalau kita tengok, dia dah dipenuhi dengan 2 elektron. Dah cukup sepasang tau. So nak remove elektron daripada sepasang elektron dalam 3s ni sebenarnya memerlukan tenaga yang tinggi. Berbanding dengan nak remove elektron daripada degenerate orbitals yang bersifat partially filled. Okay, itu satu. Dan yang kedua guys, this elektron dalam 3s ni, dia dihalang oleh berapa elektron? Dia dihalang oleh 2, 4, 10 elektron. Nampak tak? Berbanding dengan aluminium. Aluminium,
dalam masa yang sama, satu elektron dalam 3p ni, dia dihalang oleh apa? Dia dihalang oleh 2, 4, 10, 12 elektron. Jadi nampak tak? Dalam magnesium, okay, yang akan shield this one electron in 3s tu, okay, adalah kurang berbanding dengan yang berlaku di dalam aluminium, guys. Okay, so kalau saya tunjukkan dalam bentuk orbital diagram, so you guys boleh tengok dekat bawah ni, nampak So ini untuk magnesium. Guys, see magnesium, dia ada 2 elektron dalam 3s. Okay, tetapi dalam aluminium, dia punya valence shell, ni saya tunjukkan valence shell dia saja. Okay, in aluminium, dia adalah 3s2, 3p1. See, dia ada 1 elektron di dalam 3p orbitals. So ini yang kita katakan partially filled tadi. So to remove electron daripada partially filled 3p orbitals actually memerlukan less energy, tak memerlukan tenaga yang tinggi because these 3p orbitals are not very stable. Tak begitu stable. Sebab tak begitu stable, senang nak dikeluarkan elektron tu. Berbanding dengan kalau stable. Kalau stable kan susah nak keluarkan. Okay, macam benda lah kalau you guys tengok kita ada satu apa? Contohnya kalau kita nak usik satu benda yang stable, you goncang macam mana pun tak jadi apa-apa. Tapi kalau benda tu tak stable, you guys jentik je, you guys tiup je dah runtuh. Nampak tak? Macam itulah konsep ni. So benda yang tak stabil ni mudah untuk dalam kes ni mudah untuk elektron itu dikeluarkan berbanding daripada nak keluarkan elektron daripada orbital yang stable, dia akan memerlukan tenaga lebih tinggi. So itulah apa yang berlaku dekat aluminium, guys. Alright. Dan kalau kita tengok pula untuk magnesium, 3p tak ada masalah sebab 3p dia kosong, tak ada elektron. Jadi sekarang ni, 1 elektron yang dia nak keluarkan tu adalah 1 elektron daripada 3s. So ini yang dia nak keluarkan. Nampak tak? Dan this 1 elektron ini, kalau kita tengok dengan aluminium tadi, dia daripada 3p. See the difference? Ini daripada 3s. Kan? Dan dalam masa yang sama juga, this 1 elektron dalam aluminium ni, dia bukan setakat dihalang oleh elektron dalam 3s. Dia juga dihalang oleh elektron dalam 1s, 2s, 2p. Nampak tak? Sebab tu lagi senang dia dikeluarkan. Berbanding dengan magnesium. Magnesium, this 1 elektron, dia bukan, dia hanya dihalang oleh apa? Dia punya shielding tu hanya dihalang oleh 1s, 2s, 2p. Nampak tak, guys? So maksudnya, lagi susah ataupun lagi kuat attraction of the nucleus towards these electrons. So that's why to remove this electron memerlukan higher energy. So that's why in this case, sebab itulah kita katakan dalam kes ni kalau kita tengok antara magnesium dengan aluminium ni, guys, kita akan dapati even though aluminium is smaller, than magnesium, however, the first ionization energy of aluminium is lower than the first ionization energy of magnesium. Okay, alright. So itu untuk the first anomalous case. Let's move on to the second case. Okay, guys. The second case happens to mana? Between group 15 dan group 16. Ni kalau ikut contoh kat sini berlaku di antara nitrogen dengan oksigen. Kan kita tahu nitrogen dan oksigen ni, nitrogen adalah bigger kan, oksigen is smaller in terms of size. Tetapi apa yang berlaku, oksigen mempunyai lower first IE compared to nitrogen. So now let's look at this second case ni, kenapa berlakunya macam ni. Alright. Saya minum air sikit. Okay, guys. Right, so the next trend is, kita nak tengok pula anomaly in the trends of first IE between group 15 and group 16. Antara group 15 dan group 16. Okay, antara nitrogen family dengan oxygen family. Okay, guys. So here, saya nak gunakan contoh ni lah. Kita gunakan nitrogen dengan oxygen lah untuk kita nak bincang pada petang ni. So here we are comparing nitrogen and oxygen. Okay, kalau in terms of the values, guys, kalau you guys nak tahu untuk nitrogen, dia punya first IE adalah 1402 kilojoules per mole. Ini dia punya first IE. Tetapi kalau kita tengok oxygen,
dia punya first IE adalah 1314 kilojoules per mole. So from here, apa kita nampak? Oxygen has lower first IE value compared to nitrogen, even though oxygen is smaller than nitrogen. Sepatutnya kalau ikut trend yang biasanya lagi kecil size, sepatutnya first IE makin besar kan? Nah, tapi berlaku sebaliknya, berlaku the other way around. Okay, now kita nak tengok kenapa berlaku macam ni. Guys, kalau you guys tengok dalam you punya tutorial pula, actually there is a question dalam you punya tutorial. Okay, cuba you guys tengok question number 5. Okay, you guys cari question number 5 of your tutorial 3.2. You guys boleh tandakan the question number 5E guys. 5E. 5E. You guys okay saya buat macam ni? Sebab saya biasanya bila saya buat explanation, saya akan cuba cari mana soalan yang related. Saya tak adalah nak go through satu persatu soalan. Maksudnya kita tak ikut sequence lah. So saya akan cuba tarik apa soalan yang berkaitan yang kita tengah bincangkan dan saya terus masukkan dalam kita punya discussion. Saya rasa it's better kita buat macam ni. Okay, dah tengok dah soalan 5E. Cuba kita baca soalan ni. The first IE of nitrogen is greater than that of oxygen. Ini yang kita nak explain ni. Kenapa berlaku macam ni? Kan sebab kalau ikutkan oksigen kan lagi kecil kan daripada nitrogen kan. Tapi kenapa oksigen punya first IE lebih rendah ataupun lower than nitrogen. Okay guys, so now let's look at the explanation. Why? Kenapa berlakunya sebegini. Okay, alright. Okay, dia macam ni guys. So kalau kita tengok pula untuk nitrogen, sebab kita tengah bincang pasal ionization energy tau. Jadi juga saya terkejut pula tiba-tiba kenapa nitrogen jadi N+. Nampak kenapa nitrogen jadi N+? Patutnya nitrogen non-metal kan. Juga saya terkejut sebab sekarang ni kita cerita pasal IE. First IE. Maksudnya first IE ni adalah dia remove elektron kan. Walaupun kita tahu sebenarnya sukar untuk nitrogen nak lepaskan elektron because nitrogen is a non-metal. Dia kecenderungan dia ke arah itu tak ada. Dia lebih cenderung untuk terima elektron. Sekarang yang kita cerita sekarang ni, what if kalau nitrogen lepaskan satu elektron? Apa jadi? Okay guys. Jadi sekarang kalau kita tengok, kalau kita ada gaseous nitrogen atom, dia lepaskan 1 mol elektron, dia akan form N+. Ataupun nitrogen plus ion lah, N+. Okay. Dan kalau kita tengok pula, in terms of the electron configuration, nitrogen, guys, 1s2, 2s2, 2p3. So this is the electron configuration of nitrogen. Okay, dan kita tahu, kalau nitrogen lepaskan elektron, ni saya kata kalau. Okay, walaupun kita tahu susah untuk dia nak buat benda ni. Ni saya cerita kalau. Okay, guys, daripada mana elektron akan dikeluarkan? Dia akan buang daripada mana? Daripada 1s ke 2s ke 2p? 2p. Dia akan buang daripada 2p kan? Maksudnya dia akan buang, kan sekarang kita tahu dalam 2p ni, guys, ada 3 elektron. Ada 3 unpaired electrons. Ada 3 elektron tak berpasangan. Unpaired electrons. Jadi dia akan buanglah mana-mana satu daripada these 3 electrons. So katakanlah dia akan buang yang ini. Ini yang dia nak buang. So bila dia buang satu elektron daripada 2p, so guys, kita tengok perhatikan apa berlaku pada configuration. Dia dah tukar jadi 1s2, 2s2, 2p2. Ini kalau nitrogen jadi N+. Ataupun kalau dia remove satu elektron. Okay. On the other hand, kita tengok pula oksigen. Ini pun samalah, oksigen sepatutnya jadi O2 minus kan, oxide. Tapi sekarang kita cerita ni kalau O jadi O+. Okay, oksigen pula kalau kita tengok electron configuration dia 1s2, 2s2, 2p4. Okay, so kalau kita tuliskan 2p4 ni, orbital diagram dia, 2p, 1, 2, 3, 4. So nampak tak? 2p ada 4 elektron. So dia sama juga dengan nitrogen. Since 2p adalah the outermost orbitals, dalam kes ni, so elektron akan remove from this 2p. Sama seperti nitrogen. Dalam oksigen juga, elektron yang pertama akan dikeluarkan daripada 2p orbitals. Kan ada 4 elektron tu. Katakanlah dia buang satu yang ni. So ini yang dia akan keluarkan. Okay.
So bila dikeluarkan daripada oxygen atom, so apa berlaku? Dia punya electron configuration dah jadi 1s2, 2s2, 2p3. Okay, 1s2, 2s2, 2p3. Okay guys, sekarang kita tengok kenapa kalau kita compare sekarang ni first IE of maksudnya kalau dalam kes ni tenaga yang diperlukan ni itu adalah first IE of nitrogen. So ini pula tenaga yang diperlukan adalah first IE of oxygen. So kalau kita compare between these two, kita akan dapati first IE of oxygen adalah lebih rendah berbanding dengan first IE of nitrogen. Walaupun kalau in terms of size, nitrogen adalah lebih besar daripada oksigen kan. Tapi kenapa? Kenapa oksigen itu? Okay, walaupun dia lebih kecil, kenapa first IE dia rendah? Okay. Alright. So kita tengok untuk nitrogen dulu guys. Nanti baru kita pergi pada oksigen. Okay. So nitrogen kita tahu. Nitrogen belongs to group 15. Nitrogen di dalam group 15 Okay. Dan kalau kita tengok dia punya valence electrons configuration. Okay, saya nak contoh sikit apa maksud valence electron configuration. Valence electron configuration ni guys, maksud dia adalah saya ambil ini saja. Sekarang kita tahu kan, ini adalah valence electrons of nitrogen. So kalau saya ambil this portion saja, ni saya ambil bahagian ini saja. So ini yang disebut sebagai valence electrons configuration. Saya tak tuliskan semua saya just ambil sedikit saja dari yang saya ambil valence electron tu saja. Dia punya configuration. So dia punya valence electron configuration adalah 2s2, 2p3. Okay guys, kita tengok dekat sini. Dalam 2p ni ada 3 unpaired electrons. That's why kalau kita lukis orbital diagram, okay, 2p3, this is how 2p3 looks like. Kan ni guys, dia ada 1, 2, 3 unpaired electrons. Dan kita tahu guys, 2p ni adalah apa? Half fill. Kan? 2p orbitals ini adalah half fill. Dan you guys pun dah belajar. 2p orbitals adalah degenerate orbitals. Dan untuk degenerate orbitals ni, dia ada dua kemungkinan stability dia. Sama ada half fill atau fully fill. Okay, sama ada half fill ataupun fully fill. So these two conditions akan menyebabkan configuration dia stable. So right now, what happened to nitrogen? Nitrogen, dia punya 2p orbitals ini mempunyai 3 unpaired electrons. Okay, dan apa berlaku? Ketiga-tiga orbitals dalam 2p ini adalah half fill, separuh penuh. Dan kita tahu separuh penuh adalah more stable than partially fill. Okay, half fill orbitals, half fill 2p orbitals are more stable than partially fill 2p orbitals. Okay guys, so when this happen, so sekarang ni kita tengok nitrogen dia nak buang elektron kan. So nitrogen akan buang elektron daripada mana? Dia akan buang elektron daripada 3 tadilah. Kan dalam nitrogen tadi yang 2p3 ni guys, ni 2p3 ni. So dia akan buang 1 elektron daripada mana-mana 3 ni. Nampak tak? Dan kita tahu these 2p orbitals adalah half fill. So meaning that untuk nitrogen nak buang this 1 electron, dia terpaksa ambil elektron daripada orbitals 2p yang stable. Okay, oksigen pula, kalau kita tengok pula oksigen dia punya valence electron configuration adalah 2s2, 2p4. Dan kalau kita fokus pada 2p, kenapa kita fokus pada 2p? Sebab elektron yang pertama sekali akan dikeluarkan adalah elektron daripada 2p. Okay, dan kalau kita tengok pula untuk oksigen, dia punya 2p orbitals ni guys, ada berapa elektron? Ada 4. So there are 4 electrons in 2p orbitals of oxygen. Ada 4, kan? So kita dah tahu, kalau 2p ada 4 electrons, apa jenis pengisian ni guys? Ini half fill ke partially fill? Partially fill. Partially fill. Ingat lagi saya dah cakap sebelum ni kan. Cara nak kenal pasti partially fill ni senang je guys. Kalau dia bukan half fill, kalau dia bukan fully fill, dia adalah partially fill. Saya lukis kat sini untuk kita recall balik. Dia macam ni guys. Kalau dah 2p, nampak? Ingat ini partially fill. Kalau 2,
partially fill. 3, half fill. Kalau 4, partially fill. Kalau 5, partially fill. Kalau 6, apa guys? Kalau 6? Fully fill. Fully fill. Penuh sepenuh-penuhnya. Tu beza dia, beza antara separa penuh, separuh penuh, penuh sepenuh-penuhnya. You guys kena tahu beza tu. Okay, partially fill, half fill, fully fill. So sekarang yang stabil 2 je. Yang stabil cuma untuk degenerate orbitals ni sama ada partially fill ataupun fully fill. So right now kalau kita tengok pada oksigen, dia punya 2p orbitals dia guys adalah partially fill. Nampak tak? Partially fill. Ni adalah partially fill. So dah kita tahu kan, partially fill adalah apa? Adalah not stable. Nampak tak beza dia? Maksudnya, oksigen ni, dia nak buang satu elektron, dia akan buang satu elektron daripada partially fill 2p orbital. Nitrogen, dia buang daripada 2p juga. Tapi 2p orbitals of nitrogen adalah half fill. Stable kan? So kalau stable dengan tak stable, you guys rasa mana lagi senang nak buang elektron? Mana lagi senang nak buang elektron? Daripada yang stable ke daripada yang tak stable? Tak stable. Kan daripada yang tak stable lah. Kan kita contohnya kan kalau kita nak mengganggu gugat orang punya ni kan. Kalau orang tu tak stable, senang je kita nak pengaruh dia. Tapi kalau orang tu seorang yang sangat stable, sangat teguh dengan pendirian dia, dengan prinsip dia, you guys buatlah apa pun, kalau dia kata A lah, dia kata B lah. Tapi kalau orang yang jenis tak stable ni, dia punya prinsip pun tak berapa sangat, you guys cakap sikit dah dia dah terpengaruh. Nampak tak? Macam tu lah konsep dia. Kan bila nak remove elektron daripada 2p orbitals yang stable, actually adalah susah. Susah guys. So bila susah, kena buat apa? Kalau nak buang juga, kena buat apa guys? Kena supply tenaga tinggi. Nampak tak? Sebab tu kalau kita tengok, dalam nitrogen, that's why first IE dia tinggi tau daripada oksigen. Sebab dalam nitrogen, dia perlu buang elektron daripada suatu configuration elektron yang stable. Kan, 2p orbital yang stable. Dah stable, nak buang elektron. That's why memerlukan tenaga yang tinggi berbanding dengan oksigen. Oksigen dia just buang daripada 2p orbitals yang tak stabil, yang not stable. That's why tak memerlukan tenaga yang tinggi. So apa conclusion dekat sini guys? Kita boleh kata macam ni lah. Jadi kalau kita tengok untuk nitrogen, so apa berlaku adalah kita akan dapati nitrogen ini loses an electron daripada mana? From the half filled 2p orbitals, which is more stable. More stable than apa? More stable than that of electron of the partially filled ataupun less stable 2p orbitals in oxygen. Nampak tak? Ni contoh ni nitrogen, dia akan buang satu daripada half filled 2p. Oxygen, dia akan buang satu daripada partially filled. Kan? So that's why in this case guys, kita tengok. Okay, untuk oxygen, nampak tak? Dia buang daripada half fill. Sorry, dia buang daripada partially fill, daripada partially fill. So kenapa, guys saya ambil masa sikit, kenapa kalau dia buang daripada partially fill ni, tak memerlukan tenaga tinggi tau. Dia macam ni. Removing an electron from a, apa ni kita katakan, partially filled orbital, dia tak memerlukan tenaga tinggi sebab apa? Sebab dia senang nak keluarkan elektron tu. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok oksigen, oksigen, kalau dia buang satu ni guys, okay, guys tengok, asalnya dia 2p4 kan? Asalnya 2p4. So nampak tak apa berlaku selepas dia buang satu ni? Dia dah jadi apa? Kalau dia buang satu tu. Dia dah jadi 2p3. Nampak tak? Dia dah jadi 2p3. Asalnya 2p4. So oksigen dia tahu. Sekarang kita cuba letak oksigen tu macam satu benda hidup lah. Dia boleh berfikir kan oksigen. Okay, katalah kita letak kita sebagai oksigen. Okay, sekarang kita tahu configuration kita adalah 2p4. 2p4. Kalau aku buang satu elektron tu, aku punya configuration dah jadi 2p3. Kalau aku punya configuration tu 2p3, aku dah jadi stable. Sebelum ini aku partially stable. Kan? Sorry, aku partially fill, tak stable. So, fikir-fikir senanglah nak buang, betul tak?
Nampak tak? Senang nak buang sebab dia tahu kalau dia buang satu elektron itu, dia akan jadi stable. Sebab apa? Daripada 2p4, originally dia 2p4, lepas dah buang satu, dia jadi 2p3. Di mana daripada tak stabil, buang satu jadi stabil. Okay, nampak tak? So itulah sebab tu oksigen senang nak keluarkan yang satu tu. Berbanding dengan nitrogen. Nitrogen dah memang hafil. Kan 3, 2p3. So bila dia buang satu, jadi apa? 2p2 guys. Kan jadi 2p2. Nampak tak? Jadi that's why benda yang stabil yang 3 tu, that's why dia dah tahu dia dah stabil. So kalau nak buang juga, kena memerlukan tenaga yang tinggi. Sebab itulah guys, itulah the reason dia. Kan kenapa dalam kes ni, walaupun ni kalau kita tengok, okay, oksigen ini, walaupun dia lebih kecil daripada nitrogen, tetapi actually oksigen memerlukan less energy to remove the first electron. Berbanding dengan nitrogen. Maksud nitrogen itu lagi susah dia nak keluarkan dia punya first electron. Okay, so apa konklusi dia kat sini guys? What is the conclusion? So kita boleh katakan, okay, even though oxygen is smaller than nitrogen in terms of the size, O lebih kecil daripada N, tetapi when it comes to the first ionization energy, siapa lagi tinggi? First IE of oxygen ataupun first IE of nitrogen is higher than first IE of oxygen. Ataupun kita berkata the other way around lah. First IE of oxygen is lower than first IE of nitrogen. Okay guys, so itulah dia. Itulah ceritanya. Kenapa berlakunya dua tempat. Dua tempat di mana dia tak ikut trend yang seperti yang kita bincangkan. Kan sepatutnya kalau saiz makin kecil, sepatutnya first IE makin bertambah. Tapi tidak berlaku dekat mana? Kita ulang balik dekat mana tadi? First kat mana guys? Between which group? Group 2. Group 13 dengan? 2. Group 13 dengan group 2 ataupun group 2 dengan group 13. Itu the first case. Itu ada kaitan dengan apa? Itu ada kaitan dengan shielding tadi. Shielding of inner electrons kan. Itu yang menyebabkan dia tak ikut trend yang seperti biasa. And then second, inilah yang recently kita baru bincang kejap tadi, berlaku pada between group 15 and group 16. Okay guys, so itulah dia yang dikatakan the two anomalous case of trends in ionization energy across a period. Okay, alright. So kita teruskan dengan yang seterusnya. Okay guys, so ini kita pergi pada yang terakhir lah sebelum kita stop ni. Okay, sebagai penutup. Okay, so kita pergi pada 3.2i. Okay, 3.2i. So dalam 3.2i ni apa yang you guys akan belajar adalah saya akan ajar pada you all macam mana kita nak explain the increase in the successive IEs of an element. Okay, successive ionization energies of an element. Right, sebelum saya sambung ni, saya nak beritahu sikit lah. Apa maksud successive? Kan, successive ni guys means following one another or following others. Dia macam ni lah contohnya contoh macam ni. Katalah kita ada apa kita ambil elemen yang simple dulu. So here katakanlah kita ambil contoh lithium guys. Katalah saya ambil contoh lithium ni lithium. So lithium kita tahu Z dia berapa? 3. Kan? Lithium Z is 3. So kalau if we write down its electron configuration guys, so this is the electron configuration of lithium. 1s2, 2s1. And we know that lithium has how many electrons? Lithium has 3 electrons. Okay, lithium atom has 3 electrons. Okay, so right now, the first electron to be removed, the first electron to be removed from this lithium atom requires energy, requires energy. And what do we call this energy? Guys, apa kita panggil tenaga tu? Nak remove the first electron daripada lithium. First ionization. Yes, itu adalah first IE. Nak keluarkan elektron yang pertama. Sudah buang satu elektron, how many electrons remain? 2 kan? 2. So katakanlah lithium ni dah buang satu jadi Li+. Lepas tu Li+, dia nak buang another electron ataupun dia nak buang the second electron.
Jadi the second electron tu memerlukan tenaga juga. So what do we call this energy? Second IE. Itu second ionization energy. Jadi maksud dia guys, first IE adalah tenaga nak remove the first electron. Second IE adalah tenaga diperlukan nak remove the second electron. Jadi sekarang ni dah buang 2 elektron kan? So berapa lagi elektron tinggal dalam lithium? Ada satu lagi, the last, the one and only, ataupun kita katakan yang paling last elektron yang terakhir, which is the third electron. Jadi sekarang ni, to remove this third electron, what do we call that energy? Kita panggil apa? Kalau ini first, ini second IE, yang kalau nak buat elektron ketiga, third IE. Itulah third IE guys. Third IE merujuk kepada tenaga yang diperlukan nak remove elektron yang ketiga. Jadi yang dikatakan successive ni guys, apa maksud successive ni? Inilah dia. First IE, second IE, third IE, berturut-turut. Itu maksud following one another. Itu maksudnya successive IEs. Okay, contoh je lah. Katakanlah kalau atoms tu, ada satu atom tu, dia ada 10 elektron. Jadi nak remove the first electron, itu first IE. Nak remove second electron, second IE. Kata nak remove the fifth electron, fifth IE. Nak remove the, let's say the seventh electron, itulah seventh IE. Nak remove elektron yang terakhir, itu IE yang keberapa? IE yang ke 10, 10th IE. So daripada first IE sampailah kepada 10th IE tadi, so itulah dia what we call as successive IEs. Successive ionization energy. Maksudnya tenaga pengayunan yang berturut-turut lah daripada pertama, kedua, ketiga, keempat dan sampailah pada elektron yang terakhir dikeluarkan. Okay guys. Jadi itu kita tengok seterusnya berkaitan dengan successive IEs. Okay. Ini tadi saya menggunakan contoh ni kan. Contoh lithium tadi. Okay, sekarang kita tahu. Lithium guys, dia punya Z is 3. Saya ulang balik lithium, the proton number is 3. And then guys, if we write down the electron configuration, kan ada 2 cara kan. Sama ada kita boleh tulis dalam bentuk SPDF notation, ataupun you guys can draw the orbital diagram. So kalau dalam bentuk SPDF notation, 1s2, 2s1. Okay, ini pula dalam bentuk orbital diagram. Sama juga 1s2, 2s1. Okay guys. Sekarang kita tahu untuk lithium, nak remove the first electron. Nampak? Elektron yang pertama dikeluarkan daripada mana? Daripada 2s. Okay, ingat lagi tak kenapa elektron pertama dikeluarkan daripada 2s? Sebab 2s adalah apa? Kenapa dia buang 2s dulu? Daripada 2s. Guys. Yes, sebab 2s adalah the outermost orbital ataupun 2s adalah outer shell. Dia buang daripada 2s dulu. Jadi nampak tadi, saya panggil elektron tu balik. Elektron balik semula. Mana elektron ni? Okay, balik semula. Okay. Nampak asalnya 1 dalam 2s. So sekarang ni, that's why untuk lithium nak jadi Li+, so dia akan buang 1 elektron. Jadi dia akan buang daripada mana? Dia akan buang daripada 2s dulu. Ni guys, dia buang daripada 2s dulu. So bila dia buang daripada 2s, so meaning that 2s ni dah kosong. Ni dah kosong tau. Dah jadi empty. Empty dah 2s is no longer occupied by electrons. Okay, so dia dah jadi apa? 1s2. Jadi sekarang ni guys, tenaga yang diperlukan nak remove the first electron tadi, itu yang kita sebut sebagai first IE. Dan inilah nilai dia guys. Kalau guys nak tahu, itulah nilai dia. 520 kilojoules per mole. 520 kilojoule per mole. Maksud dia apa? Maksud dia nak remove 1 mole elektron daripada 2s 2s orbital of lithium ni memerlukan 520 kilojoule tenaga. Nak remove the first electron. Okay, ini saya rasa ni you all faham itu adalah the first IE. Okay guys, seterusnya dia dah buang elektron pertama. Ini dia dah buang the first electron. Okay, the second electron. Guys, the second electron daripada mana? Katanya dia nak buang elektron yang kedua. So from which orbital elektron akan dikeluarkan? Guys, come on. Ada banyak orbital yang tinggal. Sekarang tinggal orbital apa je? tinggal 1s je kan. Dah tak ada orbital lain lah, tinggal 1s je. Jadi maksudnya elektron yang kedua
akan dikeluarkan daripada 1s. Guys, 1s. We are talking about 1s orbital right now. Dan kita tahu 1s ni apa? 1s ini guys adalah orbital yang paling dekat dengan nukleus. Paling dekat dengan nukleus. Jadi bila paling dekat dengan nukleus, maksudnya apa? Attraction antara electrons in 1s ni guys adalah very very strong. Sangat-sangat kuat. Sebab apa? Sebab 1s ni, kalau kita gambarkan dia betul-betul sebelah nukleus. Seolah macam kalau dia buka pintu, dia buka tingkap, nampak nukleus kat situ. Macam tu. Kan? Maksudnya dia betul-betul sebelah nukleus. Jadi kalau betul-betul sebelah nukleus, maksudnya attraction ni kuat. Jadi guys, apa kita expect akan berlaku kalau kita nak buang elektron yang kedua ni? You rasa tenaga dia macam mana? Adakah lebih rendah ataupun lebih tinggi daripada ni? Lebih tinggi. Lebih tinggi. Lebih tinggi lah. Sebab, itu satulah sebab dia paling dekat dengan nukleus. Dan yang kedua guys, kita kena ingat. Tadi, 2s ni, dia adalah outer. Outer. When it comes to 1s, 1s dah jadi inner tau. Inner. So inner ni, maksudnya inner shell kan dekat dengan nukleus. So bila dekat dengan nukleus, dia akan memerlukan tenaga yang tinggi. So sebab tu kalau kita tengok guys, saya tunjukkan dia punya nilai Kalau kita buang, sorry saya guna kita pula, bukan kita buang lah, lithium yang buang. Kalau lithium, dia buang the second electron, guys tengok berapa tenaga yang diperlukan tau. Dia akan memerlukan tenaga sebanyak 7,297 guys, kilojoules per mole. Nampak tak berapa besar dia punya perbezaan nak buang the second electron. Nampak? Nak buang first electron 500 lebih je. Nak buang second electron guys 7,000 lebih. Kenapa? Kenapa tinggi sangat tenaga ni? Kenapa banyak sangat tenaga diperlukan? Sebab cerita tadilah, sebab dia buang daripada 1s. 1s ni dekat mana? 1s dalam inner shell. Dan bukan setakat inner shell, 1s ini adalah orbital yang paling hampir dengan nukleus. Jadi apa-apa elektron yang berada dalam 1s ni memang akan dipegang kuat oleh nukleus. Sebab tu susah nak keluarkan. So that's why kalau dia nak keluarkan juga, inilah tenaga yang perlu disupply ataupun perlu diabsorb ataupun required. Nampak tak guys? See the difference daripada 500 jump ke 7,000 guys. Nampak? Ini second IE. Elektron yang kedua. Okay, katakanlah dia dah buang elektron yang kedua. Okay, dia tak puas hati lagi dia. Dia nak buang the last electron. The third electron. Okay, third electron daripada mana? Sudah tinggal satu lah kan? Sebab dah buang dua, ada tiga je. Dah buang dua, tinggallah satu kan? So sekarang ni, kalau dia nak buang this last electron ni, okay, dia nak buang elektron yang terakhir ni guys, cuba kita tengok berapa tenaga diperlukan. You guys rasa berapa? Siapa nak teka? Berapa you rasa? Adakah masih 8,000, 9,000, 10,000? Guys, what do you guys think? Lagi tinggi. Dahlah berapa? Letaklah. Cuba teka. 12,000. Tak apa teka. Berapa ratus? Berapa ribu? 12,000. 12,000. Wow. Okay, lagi ada ke yang nak teka? Okay, tak apalah. You guys pun tak tahu data dia kan. Tak apa. Saya tunjuk je Guys, tengok elektron yang terakhir dikeluarkan. Berapa tenaga diperlukan? Hampir lah. Tadi sampai teka tadi hampir. Nak dekat dah tu. Dia kata 12,000 kan? Lebih kurang lah. 11,810 kilojoules per mole. Okay guys, you nampak tak? Makin tinggi. Nampak? Makin tinggi. Kenapa? Because this is the last electron guys. Elektron terakhir. Di mana kalau lithium buang one last electron ni, lithium ni dah jadi electronless. Electronless. Kan? Dah tak ada elektron. Elektron yang terakhir. Yang terakhir. So that's why this one remaining ataupun the one kita kata the last electron ni memang dipegang dengan sangat kuat lah oleh nukleus sebab dah tinggal satu kan. Sebab tu nak remove this last electron, of course tenaga dia akan paling tinggi daripada semua elektron yang telah dikeluarkan sebelum ni. Kenapa? Sebab dia elektron yang terakhir. Nampak tak guys? Itulah dikatakan successive IE.
berturut-turut. Elektron pertama dikeluarkan, berapa tenaga dia. Elektron kedua dikeluarkan, berapa tenaga dia. Yang ketiga, yang keempat, yang ke-10, ke-11, ke-20. Bergantung kepada berapa elektron atom tu ada. Itu yang disebut sebagai what we call as successive IEs. Ataupun successive ionization energies. Okay, clear tak semua orang? Boleh faham apa yang dimaksudkan dengan istilah successive ionization energies. Okay guys. So sebagai penutup untuk kita punya lesson ni, kita dah tinggal a few minutes lagi ni. Okay, mungkinlah ada yang masih lagi nak tahu kan apa itu successive IE. Okay, dia macam ni. Ingat guys, kalau kita susun untuk successive IE ni, always remember ionization energy always increases in this following order. Apa? Ni. Nampak First IE lower than second, second lower than the third lower than the fourth, and so on. Faham kenapa? Sebab bila makin banyak elektron dikeluarkan, apa jadi pada attraction? Kan attraction dia makin kuat kan? Makin kuat. So bila makin kuat, that's why nak remove the next electron akan memerlukan tenaga yang lebih tinggi. Tadi saya gunakan contoh lithium. Seterusnya guys, I'm using this beryllium. Nampak? Beryllium ada 4 electrons. Okay guys, beryllium. The first electron remove daripada mana? 2s orbital. Yes, daripada 2s. Kan? The first electron. Nampak? Dia punya tenaga dia berapa? 0.9 kali 10 kuasa 3 kilojoules per mole. Okay, itu the first electron. The second electron daripada mana? Daripada 2s juga. Yes, daripada 2s juga. Nampak tak nilai dia? 1.76 times 10 to the power of 3. Apa you guys nampak dekat sini? Yang pertama, obviously apa you guys nampak? Second IE higher than the first. Kan? Second IE higher than the first IE. Tetapi walaupun second IE, kalau kita tengok, higher than first IE, tapi perbezaannya tak ketara sangat, nampak tak? Nampak tak? Tak ketara sangat kan? 1.76 dengan 0.9. Dia lebih kurang double je. Kan? Almost double kan? Okay. First dengan second. Okay guys, kenapa you rasa perbezaan ni tak besar sangat? Why? Sebab same orbital. Yes, correct. Betul tu. Itulah jawapan dia. Reason dia kenapa perbezaan is not that obvious, because the first 2 electrons guys, the first 2 electrons ini still remove daripada same orbital. Nampak tak? 2 elektron yang pertama ni masih dikeluarkan daripada orbital yang sama. Ataupun kita kata dalam kes ni, kedua-dua elektron yang pertama ni, the first and the second electron ini, remove from 2s orbital. The same 2s orbital. Dan kita tahu 2s ni apa? 2s ini adalah outer orbital. Outer yang paling luar. Sebab tu tenaga dia tak begitu beza sangat. Tapi kenapa second lagi tinggi daripada first? Itu you guys tahu lah kan? Kenapa second lagi tinggi daripada first? Sebab bila satu elektron dah dikeluarkan, size akan makin kecil. So that's why nak remove the second electron memerlukan tenaga lebih tinggi. Tapi kenapa perbezaan is not that obvious? Sebab dia adalah daripada same shell, same orbital. So that's why the difference is not that big. Nampak boleh faham Tapi guys, cuba kita tengok pula. Elektron yang ketiga guys, daripada mana? Elektron yang ketiga daripada mana? The third electron. Remove daripada mana? 1s. Yes, daripada 1s guys. Daripada 1s. Dan 1s ni apa? 1s ini dah mula masuk kepada inner shell. Ataupun dah mula daripada inner electrons. Okay, nampak tak? Inner kan? Tadi daripada outer. So, kita tengok apa berlaku. When the third electron, guys, when the third electron is removed from beryllium, you guys, jangan terkejut kita tengok berapa nilai dia. Tengok tu guys. 14.85 times 10 to the power of 3 kilojoules per mole. Apa you guys nampak? Berlakunya apa dekat sini? Guys, berlakunya apa? There is a sudden increase. Sudden increase ataupun there is a big jump. A sudden increase ataupun there is a big jump from second IE to the third IE. Can anyone please tell me kenapa berlaku macam ni? Why?
Kenapa guys? Kenapa berlaku macam ni? Sebab apa? Sebab the third electron is removed from where? Guys, third electron is removed from inner shell. Guys, itulah jawapan dia. Kenapa berlaku sudden jump kat sini guys? Daripada ni, kenapa dia jump ke sini? Because the third electron guys is removed from inner shell. Dan bukan setakat inner shell, ini bukan, kita kata bukan calang-calang punya inner shell. Ini 1s guys, 1s. Orbital yang paling hampir dengan nukleus. Sebab tu kalau nak remove elektron, memerlukan tenaga yang sangat tinggi. Jadi guys nampak tak apa berlaku kat sini? Bila berlaku saja peralihan shell, akan berlaku peningkatan mendadak. Peningkatan mendadak apa? Nilai IE tu. Okay, nilai IE. Dia itu kita sebagai sudden jump ataupun sudden increase of ionization energy. Nampak tak? Itu untuk third electron. And lastly, untuk fourth electron. Okay guys, untuk fourth electron, you rasa akan berlaku sudden jump tak? IE. Akan berlaku gap besar lagi ke tidak? Cepat last ni sebelum kita stop ni. What do you guys think? Adakah akan masih lagi berlaku a big jump of IE ataupun tidak? Ingat lagi tak saya cakap apa? Bila berlakunya sudden jump of IE ni, bila berlaku peralihan apa? Orbital. Peralihan orbital, peralihan shell. Peralihan shell. Sekarang ni, the last electron masih dalam mana? Masih dalam 1s. Masih dalam 1s. Sebab tu dia dah tak berlaku lagi sudden jump tu. Cuma, since ini adalah the last electron, so dia akan lebih tinggi daripada third IE. Tapi dia punya tinggi tu taklah ketara sangat. Sebab kalau you guys tengok untuk fourth IE, ataupun nak keluarkan the last electron guys, inilah tenaga dia. Okay. Nampak kita akan dapati apa tu? 21.91 times 10 to the power of 3. Nampak beza dia berapa? Beza dia lebih kurang 6 kan? 6 ataupun 7 je. Kan? Kali 10 kuasa 3 kJ per mol. Nampak beza dengan second dengan third. Second dengan third tu dia punya greatest jump. Why? Because berlaku peralihan shell. Daripada outer shell, buang yang daripada inner shell. Okay? Tapi selagi mana dalam shell yang sama, dalam orbital yang sama, perbezaan itu is not that obvious sangat. Dia ada perbezaan tetapi tak ketara sangat. Okay guys, so itulah apa yang berlaku. Okay, sekiranya kalau berlaku peralihan shell. Okay, dan ni tak ada apalah benda yang saya dah cerita tadi. When an electron is removed from a neutral atom, repulsion akan decrease. So bila repulsion decrease, of course lah elektron akan ditarik kuat, ditarik dengan kuat. So that's why apa yang berlaku, nak remove the next electron akan memerlukan tenaga yang lebih tinggi. Okay, and of course sebab di mana since proton number tak berubah, so that's why more energy is needed to remove another electron daripada positively charged ion. Okay, and then however this increase is not smooth. Itulah yang kita bincang tadi kan, dia akan naik tiba-tiba dia jump. Itu dia katakan the increase is not smooth. Kenapa? Sebab akan ada case macam tadilah. Contoh macam beryllium tadi, di mana bila kita dapati daripada second IE to the third IE berlaku sudden increase of ionization energy. Okay, why? Kenapa? Because of ini guys. The first electron removed from outer to S. Second electron still daripada outer to S subshell. But when it comes to the third electron removed from this beryllium, daripada mana? Dia dah buang daripada 1s. And 1s ini adalah inner shell ataupun inner subshell. So that's why guys, in this case akan berlakunya, nampak tak? Sudden jump. Ni nampak ni, daripada 1.76 terus dia jump ke 14.85. See, itu dia katakan dia punya peningkatan successive IE tu dia tak lancar tau. Dia bukan naik sekata je tak. Dia akan naik tiba-tiba boom, dia naik. Lepas tu naik balik, tu naik lagi. Dia macam tu. Itu dia katakan the increase is not that smooth. So apa conclusion dekat sini guys? Ingat kalau tengok dekat sini untuk successive IE, dia akan naik tetapi dia tidaklah berlaku secara smoothly. So dalam case beryllium for example, there is a sudden increase of IE from second to the third IE. Reason dia kenapa? Sebab when the third electron is removed,
This third electron is removed daripada mana? This third electron is removed from the inner shell. So that's why dalam kes ini kita akan dapati berlakunya sudden increase of ionization energy. Okay guys, so saya rasa itu sajalah untuk lesson kita pada hari ini. So nanti dalam the next lesson kita akan sambung lagi lah. Di mana guys ni dalam the next lesson nanti kita akan tengok pula kenapa pentingnya, why it is so important untuk kita kena tahu ni kan, successive IE, dekat mana berlaku sudden jump kan, bila dia berlaku sudden jump of IE, kenapa kita kena tahu benda tu. Itu semua akan dijawab dalam next lesson nanti guys, ataupun kita katakan the third part lah untuk this trend in ionization energy. So insyaAllah kita akan jumpa lagi dalam next tutorial lesson. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and you guys are awesome. Kita jumpa lagi. See ya, bye.